Atta lah dulu menang Asia yang bagus. Lepas tu pernah menari. Lepas tu pelakon, banyak filem pelakon. Lepas tu jadi duta produk. Lepas tu duta produk pula, buat benda-benda lawak jadi pelawak pula. Apa yang nak habis nak market semua orang? Hey, you jangan dengki sangat, okay? Ha? I ni versatile atau lebih ringkasnya adalah tamak. Oh, tamak. Tamak atau versatile? Ha, itu kita akan bincangkan dalam awal lagi. Setiap hari Ahad jam 8:30 malam hanya di TV 9.